kita tahu PSD menipu. Buat mau buat manifesto berjanji. Nak tunggu hari yang menang dan masa 24 jam. Nak apa kantor BTPS. Macam-macam janji. Macam Menteri Kuno Dadang untuk Raja Melaka nak kata. Subscribe dulu yang belum subscribe. Selamat menonton. Enjoy. End of flashback. Kenyataan akhbar beberapa hari lalu, seorang lagi calon timbalan Presiden Tan Sri Muhyiddin Yassin turut diulas. Muhyiddin ni pun dia berindah sangat kepada apa yang keputusan yang telah dibuat. Dulu dah buat satu keputusan. Timbul cerita kata groundswell. Sebenarnya dia lah yang mencetuskan groundswell tu dengan membuat kenyataan-kenyataan di luar di Singapura. Ini pula dah setelah setuju. Semua dah setuju. Majlis Tinggi dah setuju. Datuk Seri Muhammad Najib dengan saya sudah ada persetujuan. Dan persetujuan kami itu direstui dan dipersetujui oleh ahli-ahli Majlis Tinggi. Soalan yang ditanya Datuk Seri Abdullah ialah adakah Tan Sri Muhyiddin takut dengan pembaharuan yang bakal dibawa? Apakah dia takut reform? Apakah dia tidak mau reform? Apakah ini sebagai satu langkah untuk menggagal usaha-usaha untuk membuat reform, sedangkan reform itu dikendaki oleh rakyat? Saya dimarah oleh rakyat kerana tidak memenuhi janji. Juga ditanya Perdana Menteri ialah adakah semua tindak tanduk itu cubaan untuk menghalang apa yang ingin beliau lakukan? Mengapa pula dia mencadangkan seperti itu? Artinya nak menggagalkanlah. Nak menggagalkan saya atau nak menghalang saya daripada mengambil tindakan-tindakan yang telah saya setujui bersama. The point is that there is a disagreement. Dah setuju, mengapa mengungkit lagi? Tak sabarkah nak tunggu jadi timbalan presiden itu pun kalau ada orang nanti cukup menyokong dia lah. Dan paling dikesali Datuk Seri Abdullah ialah apa yang beliau sifat sebagai perbuatan mengajar orang memungkiri janji. Ini pun menimbulkan juga kemarahan daripada Ali Abno. Ali Abno tak boleh dipermainkan. Sejak ini keputusan, lepas itu ini pula, lepas itu itu pula. Apa artinya semua ini? Saya amat tidak senang hati dengan cara yang macam ini. Dah setuju? Patuhlah kepada persetujuan. Mengapa mengajar orang memungkir janji? Selepas kenyataan yang di-Pertuan Agong murka terhadap tindakan PN yang menamatkan darurat lebih awal, Rumah Muhyiddin Yassin jadi tumpuan. Kira-kira 1.30 minit petang tadi difahamkan Menteri Kabinet dan Peguam Negara Idris Harun tiba di kediaman Perdana Menteri di Bukit Damansara, Kuala Lumpur. Ia merupakan satu jam sebelum persidangan Dewan Rakyat dijadualkan untuk bersambung semula. Dewan Rakyat ditangguhkan untuk kali ketiga hari ini kerana kerajaan PN masih membincangkan mengenai agenda. Timbalan Yang di-Pertua Rashid Hasnun menjelaskan Parlimen terpaksa ditangguhkan
Berikutan ada dua kes COVID melibatkan pegawai. Sultan Abdullah Bilal Shah sebelum ini menzahirkan rasa amat duka cita dengan kenyataan di Parlimen pada Isnin bahawa kerajaan telah membatalkan semua ordinan darurat walhal ia belum lagi diperkenan Sri Paduka. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Taqiyuddin Hassan. Mahyudin ni pun dia tak indah sangat kepada apa yang keputusan yang telah dibuat. Dulu dah buat satu keputusan. Kimo cerita kata groundswell. Sebenarnya dia lah yang mencetuskan groundswell tu dengan membuat kenyataan-kenyataan di luar di Singapura. Ini pula dah setelah setuju. Semua dah setuju. Majlis Tinggi dah setuju. Datuk Seri Muhammad Najib dengan saya sudah ada persetujuan. Dan persetujuan kami itu direstui dan dipersetujui oleh ahli-ahli Majlis Tinggi. Soalan yang ditanya Datuk Seri Abdullah ialah adakah Tan Sri Muhyiddin takut dengan pembaharuan yang bakal dibawa? Apakah dia takut reform? Apakah dia tidak mau reform? Apakah ini sebagai satu langkah untuk menggagal usaha-usaha untuk membuat reform sedangkan reform itu dikendaki oleh rakyat? Saya dimarah oleh rakyat kerana tidak memenuhi janji. Juga ditanya Perdana Menteri ialah adakah semua tindak tanduk itu cubaan untuk menghalang apa yang ingin beliau lakukan? Mengapa pula dia mencadangkan seperti itu? Artinya nak menggagalkanlah. Nak menggagalkan saya atau nak menghalang saya daripada mengambil tindakan-tindakan yang telah saya setujui bersama. The point is that there is an agreement. Dah setuju, mengapa mengungkit lagi? Tak sabarkah nak tunggu jadi naib timbalan presiden itu pun kalau ada orang nanti cukup menyokong dia lah. Dan paling dikesali Datuk Seri Abdullah ialah apa yang beliau sifat sebagai perbuatan mengajar orang memungkiri janji. Ini pun menimbulkan juga kemarahan daripada Ali Amno. Ali Amno tak boleh dipermainkan. Sejak ini keputusan, lepas itu ini pula, lepas itu itu pula. Apa artinya semua ini? Saya amat tidak senang hati dengan cara yang macam ini. Dah setuju, patuhlah kepada persetujuan. Mengapa mengajar orang memungkir janji?